Marah pula. 30 meter je? Kebenaran tak pernah tak kelakar. Siap. Papa, cantik tak? Ya. Papa. Cantik. Handsome juga kebenaran ni. Papa, jom main kat luar lah. Pipi nak main basikal. Okey. Jom. Wih. Hebat tak Pipi? Hebat. Pandai anak papa. Papa ni tak tengok pun. Alamak, dah hujan. Jom masuk Pipi. Nasib baik sempat masuk sebelum lebat kan? Mana Pipi? Mana Pipi ni? Pipi main sorok-sorok ya. Sini ke? Sini. Tak ada pun. Pipi? Janganlah main-main. Apa ni? Pipi, anak kebenaran. Pipi dengan Mama. Alamak, apakah kebenaran? Ingatlah, teknologi boleh digunakan untuk dekatkan yang jauh. Tetapi, jangan sampai kita jauhkan yang dekat. Gunakanlah teknologi dengan bijak. Mama kamu dah balik. Lari!